أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okey, kita mulakan kelas kita pada malam ni dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافيتي يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. Okay, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua. Alhamdulillah pertemuan kita pada malam ni insyaAllah akan kita teruskan dengan bacaan surah yang baru. Tarannum pun tarannum baru. InsyaAllah eh. Kita masuk tarannum yang ketiga dah. Kejap je rasanya. Kita dah selesai Bayati. Kemudian Hijaz. Last kali. Yang ketiga ni Tarannum Sabah eh. Yang ketiga. InsyaAllah. Jadi malam ni Tarannum pada ayat Surah Al-Bayyinah eh. Ayat 1 hingga ayat yang kelima. InsyaAllah. Kita baru nak berkenalan dengan surah dan Tarannum baru ni. Jadi memang tak sempat nak menghabiskan sampai ayat yang terakhir. Jadi yang sempat kita cuba buat untuk 2 minggu lah. Pertemuan 2 minggu untuk satu surah eh. Sebab surah Al-Bainah ni adalah surah lazim yang paling panjang. Daripada Al-Duha sampai An-Nas ni Al-Bainah ni adalah surah yang paling panjang eh. Bagi 2 lah insyaAllah. Okay baik, seperti biasa. Okay, secara ringkasnya lah eh. Saya nak kongsikan untuk Tarannum Sobah ni. Soba ni kalau ikutkan dia punya maksud dia ni. Dia maksudnya rindu kan. Apa kaitannya rindu pula kan. Bila nak sebut rindu ni sesuatu perkara yang agak sayu gitu. Kan betul tak? Apa lagi yang kita boleh kaitkan dengan rindu tu? Sedih kan. Tu. Jadi dia punya nada ni berunsurkan nada yang agak mendayu-dayu. Mendayu-dayu pun boleh. Sifat dia itulah. Mendayu-dayu, sedih, merayu. Apa lagi eh? Selain daripada merayu? Merintih. Jadi soba ni dia sesuai dengan ayat-ayat doa sebenarnya. Ayat-ayat doa tu kan bila kita faham ayat. Bawa pula lagu soba. Dia memang boleh menusuk ke dalam hati. Itu soba. Kalau kena gayanya lah kan. Okay. Jadi untuk malam ni seperti biasa saya akan bacakan dulu. Kemudian nanti baru kita cubalah
seorang-seorang tengok harakat soba ni macam mana kan. Dia sama juga, soba ni dia ada tinggi, dia ada nada tengah, kemudian dia ada penutup, apa ni, penutup ataupun turun nada rendah. Tapi bunyi dia tu tinggi macam mana pun dia tetap ada kelembutan. Okey. Boleh saya contohkan dululah insya-Allah macam biasa. Saya erokan siap-siap. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Itu adalah nada soba, isti'adzah dengan basmalah. Pertama sekali nak kena hafal nada isti'adzah dengan basmalah dulu lah kan. Nah, yang macam saya mula dengan surah Al-Fatihah tadi, saya memang dah gunakan soba lah. Nak dapatkan suasana soba malam ni. Kadang-kadang hilang juga angin dibawa lari macam tu kan. Kadang-kadang masuk sikah, gitulah. Saya ulang lagi sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Kita berhenti pada kalimah wal musyrikin dengan nada pertama tinggilah. Warna kuning lah pula dia keluar. Tak nampak kuning. Saya letak. Okay. Wal musyrikin. Itu yang pertama. Kemudian kita ibtidak pada wal musyrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyinah. Tadi tinggi. Wal musyrikin. Kemudian bayyinah. Kat situ kita dah nampak beza dia kan. Pertengahan. Yang ketiga. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Lebih lebih turun daripada yang kedua. Tadi bayyinah. Kemudian yang ketiga mutahharah. Okey. Kemudian kita masuk jawab sikit pada soba. Bila jawab ni permulaan tu tinggi dan penghujung tu pun tinggi. Fiha kutubun qayyimah. Itu untuk harakat satu berjawab eh. Yang kedua, وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Itu pada harakat yang ke harakat kedua mendata seperti mana ayat pertama yang ujung tadi tu. Kemudian masuk yang ketiga. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Itu dia jadi harakat yang ketiga. Kita wakaf di situ. حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. Itu adalah harakat yang pertama. Okay, disebabkan kita nak berhenti pada ayat 5, maka kita terus turun jadi harakat yang ketiga. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Itulah. Lebih kurang bunyinya.
Cuma ayat-ayat tu tadi, kalau kita tengok ada yang panjang, jangan baca sampai habis kan. Jangan kita langgar pula. Contoh macam ayat satu berhenti dekat wal musyrikin. Saya tanda sikit lah. Kita berhenti dekat wal musyrikin. Lepas tu, ibtidaknya di wal musyrikin. Kan? Lepas tu tadi ada ayat yang kita baca berhenti pada kalimah hunafa dengan harakat tiga. Masuk balik pada ayat, pada kalimah hunafa dengan harakat satu. Lepas tu teruskan sampai habis. Okey, boleh? Dia boleh je nak buat nada tinggi. Ataupun kalau kita tak mampu nak buat soba ni kan lembut. Dalam lembut ada ketangkasan dia juga. Dalam lembut tu, kalau kita rasa tak boleh nak tinggi, buat suara rendah. Katalah saya mula tadi, A'udhu billah. Kan? Kalau tak mampu nak buat tinggi, saya pun sebenarnya dah hilang suara dah ni. Dah serak. Daripada pagi tadi, berkosidah bagai, lepas tu sampai ke tengah hari, hilang suara. Jadi, buat rendah sikit ikut pada kemampuan kita lah. Kan? A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Pada isti'adzah, hujung mesti tinggi dulu. Mewakili harakat satu. Masuk basmalah, yang kedua tu pergi pada harakat yang bawah ataupun yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Itu. Boleh? Okay, alright. Kita tak nak buang masa. Kita terus je lah. Okay, kejap saya accept siapa ni. Bunda Haja Noliah tadi masuk first. Boleh baca dulu ke? Tak, ini hilang pula tu. Bunda Haja Noliah boleh? Assalamualaikum. Bunda Janulia okey ke? Boleh? Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru je masuk ni. Ya ke? Tak boleh tadi. Ustaz baru tak tunjukkan saya, baru dapat masuk ni. Baru je. Dengar pun Ustazah ajar tadi. Masya Allah, iya ke? Tak apa, bagi saya lah, saya dengar dulu. Saya tak dengar langsung tadi. Okey. Mungkin tadi masuk terkeluar tadi tu yang nampak macam masuk first tadi tu. Okey. Bukan, link tak ada pada laptop. Oh iya ke? Link ada pada handphone je. Okey, baik. Oh, kejap. Yang Norliah Sulaiman ni? Saya lah. Tu yang saya kata masuk first tadi tu ada dua nama kat sini. Tak apa. Okey, siapa yang boleh baca dulu? Dr. Maziah boleh? Tak boleh, saya masuk keluar hujan kat sini. Ramai yang keluar masuk ni. Cuaca ni. Buka laptop sekarang ni, buka telefon pula. Laptop internet tak ada pula. Dua-dua buka. Macam tadi lah. Dia ni kena jari masuk Zoom balik. Zoom. Tak boleh WhatsApp. Kena guna Zoom. Betul. Tak apa, pelan-pelan. Okey, tak apa. Bonda Hasanah. Boleh. Ramai noi terkeluar masuk ni. 2-3 orang tadi. Bonda punya line pun ada dua bar. Dengan suara ustazah. Yang penting kan, dua bar tapi tak putus. Suara ustazah tadi kan macam laju, slow. Betul. Lain. Saya cubalah dulu ustazah. Dah start bergendang balik dah kat sebelah ni. Aduh, dengar tak bunyi gendang? Tak dengar. Tak apa ustazah. Saya lah hilang fokus bergendang kan, saya pula bergendang sekali. Cuma dengar suara tenggelam timbul tu. Sama ada bonda punya line ke atau ustazah punya. Tak tahu. Tak apa. Kita faham hujan-hujan ni kan. Okay, hujan lebat. Okay. Cuba ya ustazah. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh ke ustazah? Boleh.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين تانتي والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Cantik. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Jaga dekat kalimah mutahara. Okay, sekali. Ha, dia jangan mutahara, mutahara. Menggigil tadi agaknya. Ha, tak apa. Sekali lagi. Yeah. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Dia tergantung sikit hujung. Tergantung. مخلصين له الدين حنفاء. Okay, tenggelam suara sikit. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Ini nombor tiga kan? حنفاء. حنفاء. Kalau hunafa itu dia tak jadi, tak nombor jadi tiga. Dia jadi nombor dua. Okey. Okey. Agaknya panjang tu, nak kena ambil nafas sekejap. Tak apa, pelan-pelan. Wa ma umiru إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Boleh masuk satu balik. حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Cantik. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Nampak macam mudah pun dia bawa tu. Menggigil lah ustazah. Gigil eh? Tu yang saya. Dua taranu gigil lagi. Yalah taranu baru mesti. Tapi cantik. Jadilah tu bentuk soba tu. Ya kan, nak dapatkan yang soba asli tu. Na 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 na. Itu soba lah tu. Bentuk soba lah tu. Cuma hujung tu lah ukuran dia, kita nak letak tinggi, tengah dengan rendah tu, supaya hujung tu dia tidaklah ada gerak nada yang sama je. Kan? Boleh? Alhamdulillah. Terima kasih Bunda. Terima kasih. Sama. Okay. Sekejap. Bonda Halimah. Ramai nama Halimah. Saya Halimah Ahmad Saza.
Ya, yeah, boleh. Yeah, yang seorang lagi saya panggil Umi Halimah kan. Saya cuba Ustazah. Okey, baik, silakan. Nak mulakan lupa Ustazah. Tak apa, saya cuba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana Ustazah? Dia tak turun. La jangan terlalu tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Dia turun tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Lam yakunil ladzina. Jangan jawab. Jangan jawab, belum jawab lagi. Baru start. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyriki. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Boleh. Wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bawah sikit lagi. Wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةِ. بَيِّنَةِ. Dia tak turun habis. Lepas ni baru turun. بَيِّنَةِ. رَسُولٌ مِّنَ اللَّهِ يَتْلُو صُحُفًا مُطَهَّرَةً. Ya, boleh. Jawab. Fiha kutubun qayyimah. Jangan turun mah tu. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Boleh. Terus. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Okey. Cumanya dia ada angin bayati separuh tu, hujung baru masuk soba. Dia kan bila qayyimah tu, ayat ketiga tu adalah harakat pertama dan jawab kan tinggi, mesti kena ada kesinambungan atau sambungan dia dengan harakat tinggi tadi. Kita buat tadi fiha kutubun qayyimah, tinggi kan? Sambungan dia wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa, baru natural balik. Illa mim ba'di ma ja'athumul bayyinah. Baru dia pergi harakat dua balik. Wa ma tafarraqal, tolak. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'at umul bayi.
علينا ما جاءتهم البينة ما جاءتهم البينة boleh tiga wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa. Ha, jelaskan sebab kat situ ada ha, ada ha. Mukhlisina lahuddina hunafa. Mukhlisina lahuddina hunafa. Ya. Yeah. Boleh ambil hunafa dengan harokat pertama. Hunafa. Ha, itu jawab. Tak jawab. Kita dah nak habis. Jangan jawab. Hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakah. Hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakah. Okay, baru tutup. Wa zalika dinul qayyimah. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ الحمد لله صبا صبا صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Makasih Bonda Halimah. Boleh? Baru nak kenal dia. Tak payah lenggok-lenggok dulu. Tak apa. Dapat kenal soba tu pun dah alhamdulillah. Okey, terima kasih Ustazah. Okey, sama. Okey, tengok next Bonda Nurani, silakan. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, boleh. Tak berani pula. A'udzubillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tusoba. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Boleh. InsyaAllah. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. بينة تدي سمبان سيكيت. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. بواه سيكيت. بينة. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Boleh. Tiga. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Yeah. Boleh. فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة. Boleh. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من
بعد ما جاءتهم البينة. أوكي بوليه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Ha, turun dah tapi dia tak turun pada harakat tiga. وَمَا أَمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Ah, boleh? Baru masuk satu balik. حنفاء حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة. Yeah. وذلك دين القيمة. الحمد لله. Boleh dah tu insyaAllah. Terima kasih banyak bunda. صدق الله العظيم. Okay, baik. Bonda Cik Yah. Terima kasih Bonda Nurani. Bonda Cik Yah boleh silakan. Nah, ya dah boleh dengar Ustazah. Dengar apa tu? Yang bunyi kuat tu. Ha, bunyi gendang tu. Kuat sangatlah. Macam mana? Marhaban dia. Marhaban. Kita marhaban siang, dia marhaban malam. Macam mana ni? Tapi mengganggu tak? Tak ada, tak ada. Boleh. Boleh, boleh. Boleh? Boleh. Okey, Bonda Cik Yah silakan. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Minta maaf eh kalau mengganggu pula bunyi tu. Hey. Bonda terakhir Ustazah. Mm-mm, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل للكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Dia jadi sama level musyrikin bayyinah. Jadi kat mana key dia kita nak dapat untuk harokat dua turun? Perjalanan tengah tu mesti kena pastikan turun satu ataupun dua tangga. Kita tengok eh. Wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Dekat hatta pun dah turun. Hatta, nampak tak? Hatta ta' tiyahumul bayyinah. Lagi sekali. Wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Hatta ta'tiyahumul bayyinah. Hatta ta'tiyahumul. Bunda, dia kalau hatta tak, dia tak lembut. Hatta, hatta, nah gitu. Hatta ta'tiyahumul bayyinah. Tak turun, dia kena turun satu. Hatta ta'tiyahumul
Humul bayina. Humul bayina. Bayina. Hatta ta'tiyahumul bayina. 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 Ha, dia jangan turun habis. Kalau kita buat bayina, dia habis. Bayina. Atas lagi. Bayina. Bayina. Ha, tu dia. Dia tak habis lagi tu. Bayina. Bayina. Ha, nah jangan turun. Nah jangan turun. Hatta ta'tiyahumul bayina. Bayina. Hatta ta'tiyahumul bayina. Ha, boleh? Terus? Boleh? رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة boleh boleh jawab jawab tu angkat sikit فيها فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة dia tak turun. Ma ja'athumul bayyina. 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 Gitu. Boleh. Boleh, cuba lagi sekali. Wa ma tafarraqal. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ jangan jangan naik. مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ cuba guna di belakang. بَيِّنَةُ Bayina. Bayina. Nah jangan turun. Bay dari bawah naik balik. Yi tu nah tu ke tengah balik. Bayina. Bayina. Dia terturun jadi tiga. Nah tu. Bayina. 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 Nah tu tak mau turun. Turun jadi tiga pun dia. Contoh macam bunda buat ni. Bayina. Ha, tu nombor dua. Nombor tiga. Bayina. Dia angkat sikit tu nombor dua. Bayina. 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 Ah, ha, tu boleh. Bayina. Boleh tak? Ah, ha, tu turun balik. Ay, tak majak. Nah, dia gini. Cuba tengok contoh dia punya beza. Kalau tiga. Na na na. Itu nombor tiga. Nombor dua. Na na na. Na na na. Na na na. Itu nombor dua. Bayina. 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 Nah, mesti turun. Dia ada, apa mesti tak turun. Kalau turun dia akan jadi mesti tiga lah. Cuba cuba samakan level bayi dengan na tu bayina bayina ah tu itu baru dua baru dia tidak turun ataupun dia tak mati lagi bayina turun balik. Turun balik bayina ah tu boleh bayina bayina ah boleh Eh, makin kuat dia bergendang. Okey, boleh teruskan dulu bonda? Terus ya, bonda? Boleh. Dua, tiga. Wa ma ta'umiru illa liya'budu
Allah mukhlisina la. Eh? Betul ke saya punya ni tadi? Betul, betul lah kan? Betul. Ha, betul eh? Wa ma amiru illa liya'budu di bawah. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Cantik. Okey, satu balik bonda. حُنَفَاءَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ Pastikan mana tak timbulkan dia punya sobah asli tu. حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ. أيوه وليه؟ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. الحمد لله. صدق الله العظيم. Boleh lah bonda, untuk kali pertama tu molek dah. Bunda, harakat kedua tu masalah. Hijaz pun sama. Orang belajar memang ada masalah lah kan. Masalah nak dapat tu. InsyaAllah. Buat betul. Dengar. Okey, terima kasih banyak bunda. Sama-sama Ustazah. Sama. Okey, Dr. Mazia silakan. Okey, Tak Yusuf. Cuba Ustaz saya, tak pandai lah saya. Okey. Sekejap buka. Kamera saya lupa. Kamera tak on. Nampak muka saya? Nampak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jangan turun, jangan rajim. Itu turun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tinggi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رجيم رجيم dia jangan turun dulu. Okey, basmalah baru turun nanti. بسم الله الرحمن الرحيم. Boleh. لَمْ يَكُنِ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ مُنْفَكِّينَ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ الْبَيِّنَةِ Jangan turun. Bila turun dia jadi nombor tiga. Bayina. Tolak atas. Hatta ta'tiyahumul bayina. Bay tu dia kena kendur dulu suara naik balik. Bayina. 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 Cantik. Gitu. Ta'tiyahumul bayina. Dia jadi bayina. Sama. Dia kena bayina. Bayina. Gitu. Hatta ta'tiyahumul bayina. Bayi bawah dulu. Bayina naik balik. Bayina. Bayina. Ya. Yeah. Hatta ta'tiyahumul bayyinah. Salah. Ada betul. Hatta ta'tiyahumul bayyinah.
Bayina. Bayina. Boleh? Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Okay. Fiha kutub. Nah, cuba jawab. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Boleh. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Nombor dua. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Jadi tak usah. Illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Ha, dia sama macam ayat satu bayyinah tu. Okay, terus. Ya. Wa ma umiru illa li wa ma umiru. Dia jangan tinggi kat situ sebab harakat tiga. Okay. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahud-din hunafa. Kejap, Dr. Maziah, yang tu tak turun, dia kena turun. Mukhlisina lahud-din hunafa. Mukhlisina lahud dinahu nafa. Boleh satu balik. Wa yuqimus salata wa Dr. Maziah ambil hunafa boleh. Hunafa. Hunafa. Wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Ya. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Alhamdulillah. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Nampak? Boleh tu insyaAllah. Nampak bentuk tak? Nampak tak bentuk soba tu macam mana? Nampak. Tapi bila buat tak jadi. Kalau baca saya boleh ikut. Itu biasalah kalau buat tak berapa jadi tu mula-mula memang macam tu. Tapi kita nampaklah irama dia lembut kan. Okay. Terima kasih Dr. Maziah. Dr. Ras nak baca dulu ke? Nampak semangat bunyinya tadi tu ha? Assalamualaikum. Macam tak ada gambar ke? Kenapa? Ada? Ada. Ada tu? Kalau tu punya macam gelap. Ayuh. Sekarang ni nampak tak? Saya dah spotlight dah tu. Tak nampak. Nampak jelas doktor. Okay lah. Nampak. Orang lalu belakang pun nampak. Nampak jauh tu ha. Itulah. Okay. Okay, cuba ya. Silakan. Tadi doktor masuk macam lambat sikit. Nampak tak pergerakan? Pergerakan cubalah okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. Boleh. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Okay, والمشركين tu atas lagi. والمشركين tu satu. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Boleh. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. حتى تأتيهم البينة. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Kalau buat bayinah, dia jadi harokat tiga. Dia tak salah lah. Masih lagi sobah. Hatta ta'tiyahumul bayinah. Tolak dulu. Hatta ta'tiyahumul bayinah. Cantik. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Okay, cantik, boleh jawab. فيها يعني فيها كتب قيمة. Jawab. فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم. Sampailah lagi sekali. Lagi sekali, Dr. Ras. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Cantik. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Iaitu cuba tutup dulu tiga. مخلصين له الدين حنفاء. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Cantik. حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Itu rakaat satu, jangan terus turun. حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة. حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة. ويؤتوا الزكاة. ويؤتوا الزكاة. Boleh. وذلك دين القيمة. وذلك دين القيمة. وذلك دين القيمة. Okay, الحمد لله. صدق الله العظيم. Bak Dr. Ras, masuk lambat pun boleh buat. الحمد لله. Alhamdulillah. Ada orang nak balik pula. Oh, iya ke? Nampak dia punya soba tu kan, Dr. Ras?
Kena training lagi ni sebab macam suara doktor lah macam sesuai dengan soba rasanya. Ya. Bot je bunyi dia. Okey, terima kasih. Ya, terima kasih Saza. Nama. Okey, sekejap Bonda Hajanulia tadi, silakan. Kan? Boleh onkan mic. Boleh on microphone. Boleh tak boleh unmute Bunda? Belum unmute lagi, tak dengar suara. Ataupun saya boleh baca? Tak dengar suara Bunda. Okey. Dah dengar dah? Tak dengar lah suara. Dengar tak suara? Okey. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Kenapa ada pangkah kat sini ? Pangkah kat mana tu? Dekat ni dia tindih tulisan ni. Okey. Okey. Saya cuba Ustazah ya. Okey, baik. Tak tahulah cukup praktis ke tidak ni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim tu jangan sama dengan a'udzubillah yang hujung. Rahim turun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Dia turun. Saya ulang ? Bismillahirrahmanirrahim. Tak turun. Tu Rahim. Dia tegak aje. Dia tak tegak. Dia bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Baru dia turun. Bismillahirrahmanirrahim. Tak turun. Rahim. Kalau buat satu dia turun. Panjang tak boleh. Nanti cari Okey. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Ya. Wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Cantik. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Ya, cuba jawab. Fiha kutubun qayyimah. Dah cantik fiha kutubun tu. Qayyimah naik lagi. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Cantik. Terus jawab dia. Wama tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma jaa. Sampai Ustazah. Tak sampai. Cuba lagi sekali ambil nafas. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma jaa'at
humul bayyina. Cumanya belakang tu dia tak turun je. Dah sampai dah. Cuba ambil belakang sikit. Illa mim ba'di ma ja'at humul bayyina. Illa mim ba'di ma ja'at humul bayyina. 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 Kalau bayyina tinggi sangat. Bayyina. Bayyina. Ha, boleh. Illa min ba'di ma ja'at umul bayyina. Boleh. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu الدين هنفاء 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 boleh هنفاء tu tak payah jawab dah هنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة هنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة. Boleh. وذلك دين القيمة. وذلك دين القيمة. وذلك دين القيمة. قيمة turun. Kalau tak tak habis. Kita nak tutup. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Jangan tolak atas mah tu. قَيِّمَةِ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ Baru habis. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Nampak bonda boleh buat lebih ni. Banyak lebih dekat soba ni. Macam bayati hijaz macam susah sikit itu kan. Nampak soba ni macam senang nak masuk. InsyaAllah dah senang. Dah lama dah saya mencari-cari dah ni. Mencari-cari mana nada suara kita yang sesuai. Lagu mana yang sesuai yang kita kan. Itu saya kata walaupun kita belajar. Kita rasa macam kita minat dengan satu taranum. Kita dengar, kita seronok dengar. Tapi bila kita buat tak jadi. Belum tentu jadi kan. Tapi kita dengar mana yang jadi tu kita cubalah buat. InsyaAllah. Gitu. Okay. Terima kasih bunda. InsyaAllah. Saya doa. Selalu saya doa. Doa yang baik-baik. Mudah-mudahan Allah terangkan hati. Ya, betul. Ya, penting. Ya, betul. Okay. Terima kasih. Okay. Umi Halimah, silakan. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Silakan. Baca redah ya tak pernah tahu. Baru tahu ya. Sekarang tahu dah. Baru tahu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Line siapa ni? Line saya ke line Umi yang sangkut ni? Line Umi kot. Saya pun dengar macam tu juga. Dia jadi ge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 . Teruk ni line Umi. Sebab hujan ni tau, hujan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh salam? Boleh, boleh. Cuma lainnya tak berapa nak boleh. Boleh dengar? Dengar. Tapi putus-putus. Hujan lebat tadi. Tak dengar, Ustazah? Putus-putus. Okey, sekejap. Tak boleh nak cam pun Umi punya bacaan. Sebab dia punya putus banyak sangat kan, betul tak? Ke lain saya ni juga.
Tak, ustazah punya clear. Bunyi macam macam bunyi gitar Umi. Ha, bunyi geng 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 geng. Belah sini ni lain tak elok. Macam mana ya Tok Bayar baca? Gini, saya bagi dekat dekat Bonda Sharifah dulu. Nanti Umi cuba on balik ke atau macam mana? Sebab tinggal Umi seorang je kan? Saya cari lain depan. Cuba cari lain. Okey, boleh Bonda Sharifah dulu? Silakan Bonda Sharifah. Bunda Sharifah boleh baca tak? Tak boleh baca lah Ustazah. Oh, dalam kereta? Dalam timbul, kat dalam kereta. Okey, Masya Allah. Tak apa pun dia dengar je. Okey, baik, baik. Baik. Maaf Ustazah ya. Tak ada masalah, tak ada masalah. Kita faham. Okey, Assalamualaikum. Okey, Waalaikumsalam. Tapi pun dia dengar ni. Okey, baik. Okey, Umi macam mana? Okay, boleh jumpa line kat mana? Ada siannya dah. Cuba tutup dulu. Cuba buat. Okey. Umi cuba. Main tak elok kat sini. Cuba Umi. Dengar tak Ustazah? Boleh? Dengar. Cuba dulu tengok macam mana dia boleh ke tak ataupun putus-putus. Tak ingat tadi dah nak saya mulakan? Mulakan Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Betul benda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Toksik gitu, jangan sama. Tadi rajim tu dah tinggi, lepas tu rahim tu bawah pula. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Jome. Baca ulang sekali lagi nak cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh dah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Cantik. Sambil angkat kepala. Tak apa, janji bunyinya jadi. Okay. Wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bawah sikit. Hatta ta'tiyahumul bayyinah. Yahumul bayina. Jangan naik tinggi, jangan bayina. Bayina. Bawah sikit. Hatta ta'tiyahumul bayina. Tak jadi. Tak jadi. Cuba ambil ujung dulu. Bayina. Lembut kan? Bayina. Kan lembut tu. Bayina. Ya. Hatta ta'tiyahumul bayina. Cantik. Terus. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Jangan sama. Tak turun pula. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara.
Tak turun. Tak turun. Yat lu satu lagi jangan yat lu. Yat lu suhufan mutahharah ke bawah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. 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 Ya. Yang tu Ustazah buat susana. Nak jawab. Yang jawab. Fiha kutubun qayyimah. Fiha kutubun qayyimah. Ya. Boleh? Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma jaa. Tak ada Ustazah sekali lagi. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Okey, Bunda ambil belakang, Umi ambil belakang sikit. إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. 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 Turun sikit. Turun sikit ya Ustaz. Bawah habis. Macam. Oh bawah habis. Bayyinah. Bukan bawah habis, nombor dua. Bayyinah. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. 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 Bukan bayyinah. Tu tinggi. Bayyinah. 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 Sama macam macam ayat satu tadi yang bunda buat tu. Tapi dia tak jadi. Dia belum jumpa. Bayyinah. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Dia naik juga. Naik juga. Ma ja'atuhumul bayyinah. Ke bawah. Ma ja'atuhumul bayyinah. Bayina. Bayina. Ya turun lagi. Maja'atuhumul bayina. Maja'atuhumul bayina. Boleh. Boleh dah. Terus. Ketiga turun. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa. Tak ada lah Ustazah. Sikit lagi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Sampai. Okey, boleh jadi masuk balik satu hunafa. Hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Cantik. Wazalika dinul qayyimah. Gantung. Matikan. Kita nak habis. Wazalika dinul qayyimah. Wazalika dinul qayyimah. Cantik. Comelote. Terima kasih. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Dia punya sadaqallah tu macam mana Ustazah? Turun. Tu dia pada harakat yang ketiga.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Jom Mira tu. Sabar lah tu. Alhamdulillah sama bonda dengan Umi. Nampak nampak gaya Umi buat bentuk sobar tu ada dah. Ada dah. Alhamdulillah. Ada dah. Banyak kali dah apa ni dia punya praktisnya tapi memang tak kenal lah sebelum ni. Memang tak kenal kan. Memang sekarang kenal dah. Kenal boleh lah macam ustaz itu tu kita boleh nampak lah. Cumanya nak merayu tu Umi tak pandai merayu. Tak apalah tapi oh lepas ni lepas ni kena betul-betul merayu merintih merintih ya. Cuba Umi kan Umi cuba ambil ayat-ayat Quran yang berupa doa ataupun macam ayat-ayat yang ada makna robban yang ada ayat robbana robbana lepas tu kita faham maksud masuk dengan soba ni boleh menangis Umi kalau sungguhlah kita memang kita tahu ayat tu maksud dia macam mana kan dengan kita punya niat yang kita nak mohon keampunan contoh kan ha, memang Allah itulah dia mukjizat Quran kan kita cuba okey terima kasih Umi terima kasih berbaki masa lebih kurang lebih kurang minit sebab saya tengok Ustazah Ainun baru masuk ni sekejap adalah 5 minit lagi boleh lah kot kalau dengar seorang lagi masuk ni sebab saya kena berhentikan 9:30 kejap saya tengok Ustazah Ainun baca ke tak. Assalamualaikum Ustazah Ainun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Mak, saya tak boleh baca, saya dengar aje boleh. Tak boleh baca. Okey, nasib baik saya tak tutup lagi tadi. Saya dah nak tutup dah. Oh, nak habis dah ya. Ayolah. Tak apa, saya kita nak ikan juga. Jadi saya bacakan dulu untuk ayat 1 hingga 5. Alam okay. Soba untuk semua sekali dengarlah. Insya-Allah eh. Ya, boleh. Ha, terima kasih. Buat bising kat sini. Tak apa. Saya bacakan untuk bacaan penuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم. Okay. Apa dia Dr. Mazia? Tak, terima kasih dia ikut ke belakang. Tak apa sebab tu saya baca. At least nanti kita terima boleh. Terima kasih Ustazah. Sama-sama Ustazah. Alhamdulillah. Ini minggu pertama. Macam sebelum ni lah. Kalau tak dalam boleh cakap sangat bising. Tak apa. Dalam minggu pertama. Setiap teranum tu. Tak ada baru sampai. Kalau apa kata. Minggu pertama. Minggu pertama setiap teranum tu.
Macam saya cakap, kita kenal nampak bentuk tinggi, tengah dengan rendah dengan bentuk lagu tu. Tapi tak ada pergerakan burdah pun tak apa. Kita bina dia punya, apa nama? Saya sebut selalu. Dia punya, Allahu Akbar, Allah masalah Sayyidina Muhammad. Rangka. Ha, apa dia? Rangka. Ha, rangkakan dulu. Ha, rangkakan bunyi ataupun nada setiap taranum. Nanti dah masuk minggu yang seterusnya tu nanti, ha, dengan latihan-latihan tertentulah. Kalau kita dapat latih banyak tu, banyak sikit lah kita dapat kan. Ha, baru kita cuba memberanikan diri untuk meletakkan burdah-burdah tu. Tak payah banyak-banyak pun. Kita bukan baca secara mujawat. Kita baca muratal je kan. Jadi jangan terlalu banyak sangat burdah. Nanti kan jadi macam Hindustan pula kan. Ha, gitulah. Okay, Alhamdulillah. Tahniah semua untuk minggu pertama Taranum Sobah. Untuk ayat 1 hingga 5 surah Al-Bayinah ni semuanya saya kira tak ada taranum lain lah. Semuanya jadi dengan taranum taranum sobah. Alhamdulillah. Tahniah. Okay, insyaAllah kita tangguhkan dulu kelas kita malam ni dengan doa. InsyaAllah minggu depan kita akan sambung ayat yang seterusnya. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa hadha tanzilum mir rabbil alamin rabbana amin بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila liqa. Jumpa lagi.